Sebiji, siap sebiji. Lepas ni nak pasang ni pula. Tok putih ni. Haa, siapa tak kenal ni? Orang Pinang nak kenal tak tahu ni. Haa, dia dia. Tengok dalam plastik dia apa? Cik! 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 Tengok ni, kita pasang lah. A few moments later. Okay, on, on. Pancaran ni? Pancaran dia. Tak ada lagu ke? Tak ada lagu kan? Start. Dia kena ingat semua kan. Dah. Muka nak cerita. Ya, mak. Balik dah. Sama-sama. Assalamualaikum. Maaf.